Cek, cek. Hai, hello guys, what's up? Assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar ya teman-teman semua, saudara, sahabat di luar sana? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin, amin ya robbal alamin. Oke guys, bertemu kembali dengan Bang Ray guys ya. Wih, Yamaha VR46 guys. Ini ialah pemberian daripada kakak yang berniaga di danau kota guys. Jadi kalau korang pergi jalan-jalan di danau kota, bolehlah singgah ya untuk membeli cap-cap yang comel, yang keren, mantap pokoknya guys ya. Oke, kali ini kita akan reaction salah satu video yang cukup menarik guys ya. Sebab ini sejarah. Sebab ada yang DM dan ternyata setelah aku buka linknya itu guys, ini mengenai tentang sejarah. Nah ini dokumentari sejarah pendidikan Malaysia. Wow, daripada pertama MPMMJ ya. Subscribe dulu dong. Jangan lupa guys. Kalau korang pengen nonton videonya langsung, link ada di description ya. Alright. Ini seperti apa ya sejarah pendidikan di Malaysia ini guys. Nah, ini ternyata Sekolah Kebangsaan Ulu Kelang Kuala Lumpur. Ini jauh ya guys, Sekolah Kebangsaan apa nih? Kelang ya nih. Ulu A wow lam wow gitu ya, Ulu Klang ya. Ini kita pernah pergi loh guys ya, ini di jalan mana guys ya, ya pokoknya di Ulu Kelang situ kita pernah pergi dan kita coba masuk, coba ini guys, bernostalgia ya. Ini sebabkan film Piramli ya, tapi saya tak tengok lagi guys. Insya Allah nanti di react kita akan tengok juga guys ya. Jadi tak perlu berlengah masa lagi, kita akan lihat sejarah pendidikan Malaysia itu seperti apa. Saya pun penasaran banget guys ya. Jadi bagi korang yang baru sampai di channel ini, tiada salahnya kan tekan butang subscribe di bawah. Terima kasih banyak. Let's go, bismillahirrahmanirrahim and play. Nah ini bangunannya, tapi catnya sekarang ini udah beda guys ya. Wih, di comel-comel adik-adik ini. Wih, di Cikgu Tan Sri Piramli guys ya. Bangun. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi Cikgu. Selamat pagi murid-murid. Selamat pagi murid-murid. Oh, udah pakai baju Melayu deh zaman dulu guys ya. Ini aku belum pernah tengok. Pemerintah Tanah Melayu suatu ketika dahulu, sebelum tahun 1957, sebelum kita merdeka. Sekolah-sekolah di Tanah Melayu dibahagikan kepada beberapa sekolah. Antaranya sekolah Melayu, sekolah Inggeris, sekolah Cina, sekolah Tamil dan juga sekolah agama yang lebih dikenali suatu ketika dahulu sebagai madrasah. Dan setiap sekolah ini mempunyai bahasa penghantarnya yang sendiri. Seperti sekolah Inggeris dengan bahasa Inggerisnya, dengan sekolah Cina bahasa Cinanya, sekolah Tamil bahasa Tamilnya dan sekalian. Dan setiap sekolah ini mempunyai sistem kurikulum yang tersendiri. Namun menjelang kemerdekaan, dengan terbitnya kesedaran orang Melayu untuk memerdekakan tanah Melayunya, dan di situ juga wujud kesedaran untuk memajukan sektor pendidikan dalam kalangan orang Melayu sendiri. Rentetan itu, beberapa jawatan kuasa telah ditubuhkan untuk mengkaji sistem persekolahan pada masa itu, lantas menghasilkan beberapa laporan. Antaranya ketika tahun 1951, laporan yang pertama wujud ketika itu ialah laporan Barnes yang bertujuan menyemak serta memperbaiki keadaan pendidikan kaum Melayu. Seterusnya, ketika tahun yang sama juga, laporan Fen Wu telah dikemukakan mewakili kaum Cina untuk menyemak pendidikan dalam kalangan kaum Cina. Kemudian setahun kemudian, 1952, Ordinan Pelajaran pula telah diutarakan mengesyorkan sekolah kebangsaan sebagai corak sistem persekolahan kebangsaan. Rentetan daripada Ordinan Pelajaran yang dikeluarkan ketika 1952. Beberapa tahun kemudian dikeluarkan pula laporan Razak ketika tahun 1956 bagi meletakkan dasar atau asas bagi perkembangan sistem pendidikan untuk memupuk perpaduan melalui sistem pelajaran kebangsaan sebagai salah satu medium perpaduan rakyat di Tanah Melayu. Bahasa Melayu ketika itu dijadikan sebagai bahasa penghantar utama serta kurikulum kebangsaan, sukatan pelajaran serta sistem peperiksaan diselaraskan di semua sekolah ketika itu. Oke guys, ternyata sebelum merdeka ini sudah ada sekolah Melayu, sekolah Cina, sekolah India ya guys ya.
Wow, keren banget ya. Itu belum merdeka, ada sekolah Inggris juga, guys. Dan setelah merdeka terus diadakan sekolah ini ya, kebangsaan gitu, guys ya. Wah, luar biasa. Sebelum merdeka aja itu udah bersekolah gitu loh. Wow, terbaik ini, guys ya. Ternyata sejarahnya memang dari dulu ini sudah berpendidikan, mentalitinya sudah bagus, guys ya. Lanjut ya. Ini Tunku Abdul Rahman, guys ya. Ini waktu kemerdekaan di dataran, betul nggak? Dengan nada suara yang lantang, Bapak kemerdekaan itu memekikkan 7 kali merdeka. 7 kali merdeka. Merdeka. Merdeka! Ini di stadion ya. Merdeka! Kan di mana, guys? Merdeka! Ini merinding, guys, kalau dengar kayak gini ya. Bebas dari penjajah. Selepas Tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, kerajaan dalam sektor pendidikan sahaja, kerajaan telah menumpukan sepenuh usaha untuk mewujudkan satu sistem pendidikan yang mana sistem pendidikan ini boleh sesuai atau fit dengan semua kaum yang wujud ketika itu di Tanah Melayu. Dan hasil daripada usaha ini telah mewujudkan satu ordinan pelajaran 1957 yang mana ordinan pelajaran ini digubal berdasarkan perakuan laporan Razak 1956, yang mana satu fakta menarik tentang laporan Razak 1956, laporan ini begitu mementingkan tentang perpaduan dalam kalangan penduduk Tanah Melayu yang terdiri daripada berbilang kaum. Betul. Kemudian pada tahun 1960 pula, kerajaan telah mewujudkan satu jawatan kuasa yang dinamakan Jawatan Kuasa Rahman Talib, yang mana jawatan kuasa ini diketuai oleh Rahman Talib, yang mana bertujuan untuk mewujudkan Akta Pendidikan 1961. Jawatan Kuasa Rahman Talib mengambil langkah untuk mengkaji semula perakuan laporan Razak sama ada rasional atau tidak untuk diteruskan sebagai teras dasar pendidikan negara. Dan hasil daripada penelitian semula laporan Razak ini, Jawatan Kuasa Rahman Talib telah mengemukakan beberapa garis panduan dalam Akta Pendidikan 1961. Antaranya ialah bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa pengantar utama bagi semua peringkat pendidikan, dan juga penggunaan kurikulum yang selari atau selaras dengan sistem peperiksaan yang sama kepada semua pelajar di dalam semua sektor pendidikan di Tanah Melayu ketika itu. Kemudian pada tahun 1962 pula, dasar pendemokrasian pendidikan diperkenalkan, yang mana bermula dengan pengenalan pendidikan percuma dalam kalangan rakyat Tanah Melayu itu sendiri. Kemudian pada tahun 1964, dasar pendemokrasian pendidikan telah diperluaskan lagi dengan cara menghapuskan peperiksaan pemilihan kemasukan ke sekolah menengah, yang selama ini bagi setiap pelajar di Tanah Melayu yang hendak melanjutkan pelajaran ke peringkat sekolah menengah perlu menjalani peperiksaan, yang mana peperiksaan ini dikatakan sebagai wajib. Melalui penghapusan pendidikan ini telah menghasilkan implikasi yang positif, yang mana menyaksikan lebih ramai pelajar menyambung pelajaran pada peringkat sekolah menengah, dan ini adalah satu perkara yang positif dalam kalangan dalam sektor pendidikan sendiri, kerana ia menunjukkan bahawa rakyat Tanah Melayu mempunyai kesedaran untuk melanjutkan pelajaran, untuk meningkatkan kualiti ilmu dalam kalangan mereka. Okey, guys. DEB itu lebih dikenali sebagai Dasar Ekonomi Baru. Dasar ini merupakan salah satu falsafah yang digunakan untuk menyeimbangkan antara pembangunan sosial dan perkembangan ekonomi ketika itu. Dan di antara tempoh 1970 hingga ke 1990, pendidikan sekali lagi telah diberikan keutamaan untuk menangani masalah keseimbangan dalam masyarakat dengan cara menyediakan peluang pendidikan yang sama rata tanpa mengira bangsa dan kaum. Terbaik, guys. Saat itu juga telah bermulalah era penyusunan semula pendidikan. Malaysia should not be developed only in the economic sense.
It must be a nation that keharmonisan. is fully developed along all the dimensions, economically, politically, socially, spiritually, psychologically, and culturally. Dan pada akhir abad ke-20, negara sekali lagi telah menyaksikan perubahan yang pesat dalam sistem pendidikan ini sendiri. Ini asas perundangan bagi pelaksanaan dasar pendidikan telah digubal dan telah melalui beberapa pindaan seperti Akta Pendidikan 1996, Akta Institusi Pendidikan Tinggi Swasta 1996 dan juga Akta Majlis Pendidikan Tinggi Negara 1996. Usaha kerajaan juga tidak terhenti pada saat itu sahaja. Terdapat beberapa perubahan lagi, antaranya ialah perkembangan ICT dalam pendidikan dan juga penubuhan sekolah bestari pada tahun 1999. Kelayakan guru-guru juga telah dinaik taraf daripada sijil kepada diploma. Mata perguruan Sultan Idris juga telah ditukar namanya kepada Universiti Pendidikan Sultan Idris, seperti yang kita telah kenali sekarang. Dan juga sekolah menengah vocational telah dinaik taraf kepada sekolah menengah teknik. Hadapi cabaran masa buka, Banyak diubah juga guys ya, per tahun diperbaiki gitu ya. bakti dicurah searah sehala dengan wawasan yang suci. Wawasan meningkat kemajuan, tiada lagi kepincangan. Nikmati Sejajar dengan perkembangan ada dunia lagi. teknologi maklumat dan alaf ke-21. Penambahbaikan dan pemantapan sistem pendidikan Selalu telah ditambah diperlihatkan baikan. dalam perundangan dasar dan program utama. Antaranya ialah Akta Pendidikan 1996 pindaan 2002 dan juga pelaksanaan pengajian dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris pada tahun 2003. Dan pada tahun 2003 itu juga BISP atau Bayaran Intensif Subjek Pendidikan telah diperkenalkan. Pada tahun 2005, program JCOF telah dilaksanakan dan telah diperluas pada tahun 2006 bagi memastikan murid-murid Islam menguasai Jawi, Al-Quran, bahasa Arab dan asas-asas ilmu fardu ain apabila mereka tamat sekolah rendah. Dan perubahan yang paling signifikan atau perubahan yang paling ketara pada ketika itu ialah penumbuhan Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia atau lebih dikenali sebagai KPTM pada tahun 2004. Dan kementerian ini telah diwujudkan bagi membangunkan sistem pendidikan negara Malaysia ini sendiri. Wow, keren banget guys ya. Dari zaman belum merdeka itu sudah ada pendidikan ya. Sekolah Islam juga ada ya, sekolah mengaji dan juga sekolah Cina, India dan juga Melayu guys. Oke guys, kenapa aku tengok sini dan sini guys ya, sebab aku punya screen dua ini guys ya, jadi aku lebih baik tengok sini aja guys ya, jadi menghadap kamera sedikit ya. Kalau di sini aku menghadap sana guys. Sorry guys ya, tapi tidak mengapa lah ya. So inilah kita boleh mengenal sejarah pendidikan Malaysia. Ini dokumentarinya cukup bagus ya, jadi tiap tahun itu selalu ditambah baik gitu ya, ditambah baik dan pendidikan pasti akan lebih baik gitu ya. Dan itu mentality warganya itu cukup bagus ya, sebab memang dari zaman waktu ada penjajah aja itu udah ada sekolah gitu loh guys ya, keren banget ya. Dan sekarang ini kan budak-budak sebaya umur 6 tahun itu pun sudah pandai membaca kan kalau di Malaysia, betul tak? 6-7 tahun itu udah pandai membaca dan pastinya sudah pandai surat-surat pendek juga ya, sebab ada kalau petang itu kan mengaji ya. Tapi tak tahu kalau di Malaysia guys. Kalau di Indonesia sekarang ini anak sendiri ya, dulu waktu tadika nih guys ya, tadika itu petangnya aku antar mengaji guys. Nah, mengantar mengaji itu untuk belajar Al-Quran lah ya, alif, ba, ta, sa kayak gitu kan. Kalau di Malaysia kan alif, b, te gitu ya. Dan itu juga bisa mengajarkan surat-surat pendek. Jadi surat-surat pendek itu sudah boleh lah dalam umur 6 tahun 7 tahun itu anak pun udah pandai lah sedikit-sedikit, alhamdulillah guys ya. Kalau di Malaysia mungkin lebih bagus lagi guys ya, sebab memang cara didikannya itu luar biasa di sana kan. Dan itu berbilang kaum gitu loh, satu sekolah itu bisa meliputi India, Cina dan Melayu juga ya. Dan itu bahasa utamanya ialah bahasa kebangsaan, yaitu bahasa Melayu guys. Dan menurut sejarah dulu bahasa Indonesia ini juga lebih tua bahasa Melayu gitu ya, bahasa Melayu lebih tua gitu guys.
dalam sejarah lah. Tapi kalau kurang tahu boleh komen di bawah seperti apa guys ya. Dan ini tahniah buat Malaysia ya, sebab itu mentality rakyatnya ini cukup bagus guys ya. Sebab pendidikan adalah tonggak utama, tiang utama guys. Kalau kita tanpa pendidikan pasti kelakuan kita juga akan berbeda ya. Pendidikan, akhlak, dan iman itu yang pasti guys ya. Jadi kita sama-sama berdoa semoga anak-anak kita ini mempunyai mentality yang bagus, dan ya intinya mentality yang gimana guys ya, boleh menghormati orang lain gitu ya, bener nggak? Dan kalau boleh ya mendapatkan kerja yang bagus kayak gitu ya. Jadi intinya kita sebagai orang tua ini harus mendidik anak kita itu jauh lebih baik daripada kita sendiri gitu guys ya. Sebab kita pun kadang kan memang dulu-dulu pernah buat salah, tapi intinya yang lebih baiknya adalah mendidik anak kita supaya lebih bagus daripada kita. Share komen di bawah guys, macam mana cara didik anak sebenarnya guys. Aku boleh tahu lah, nanti kita boleh sharing-sharing di situ kan, mana tahu sesuai untuk aku terapkan juga kan. Jadi terbaik guys, dan thank you juga untuk saudara yang memberikan link ini. Ini cukup menarik sekali untuk kita bahas dan pengetahuan kita semakin luas kan guys ya. Sebab ini ialah sejarah pendidikan di Malaysia itu seperti apa guys. Jadi luar biasa. Jadi thank you yang sudah klik video ini dan menonton sampai habis guys. See you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Terima kasih banyak guys ya. Let's go.